الحل وأكرمنا بالتقوى وجمعنا بالعافية الله أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبأسرار في الدارين آمين يا رب العالمين. وإيجاد شيء لا وكذا يستحيل متن وكذا يستحيل عليه تعالى العجز عن ممكن ما وإيجاد شيء من العالم مع كراهته لوجوده أي عدم إرادته له تعالى. Begitulah mustahil kata Allah bahawa ada ilmu dari segala mungkin, dan mustahil juga mengadakan sesuatu daripada alam dalam keadaan karahah, enggan, tidak ingin bagi adanya ia, yakni tanpa, makna tidak ingin bagi adanya ia, maksud adami iradatihi, dengan tiada menghendakkan bagi baginya lahu ta'ala. Qawluhu wa ijadu syai'in minal alami ila akhirihi lam yakul wa kadha yastahilu alaihi ta'ala ijadu syai'in minal alami ila akhirihi. Tidak berkata musannif begitulah mustahil atas Tuhan mengadakan sesuatu daripada alam. Tidak kata apa tu? Dia tidak ulang wa kadza yastahilu. Kalau kita tengok sebelum ini musannif ulang kan. Wa kadza yastahilu alaihi ta'ala alla yakuna wahidan. Sebelum tu juga wa kadza yastahilu alaihi ta'ala alla yakuna qa'iman. Belum tu? Tak ada. Adalah. Jadi sebelum tu diulang wa kadza yastahilu alaihi ta'ala. Jadi di sini lam yakul wa kadza yastahilu alaihi ta'ala ijadu syai'in min al-'alam kama fa'ala fi ghairihi, sebagaimana dibuat pada selainnya, iaitu pada kita sebut tadi pada wa kadza yastahilu alaihi ta'ala alla yakuna wahidan dengan wa kadza yastahilu alaihi ta'ala alla yakuna qa'iman bi nafsihi. Kenapa? Li'adami tulil kalami 'ala ma qablahu, kerana tiada panjang kalam atas barang yang sebelumnya, sebab dia tidak ada perceraian yang panjang, jadi dia tidak ulang balik lah amil, tak ulang balik lah fi'il wa kadha yastahil tu, sebab tak panjang. Sebelum tu disebut dah wa kadha yastahilu alaihi al-ajzu an mumkinin ma wa ijadu, tu je, tak perlu kepada ulang wa kadha yastahil, kerana tidak ada perceraian yang panjang dengan sebelumnya. Jadi tidak diulang balik lah amil tu. ولا يخفى أن المقابل للإرادة إنما هو الكراهية. Dan tidak sunyi bahawa lawan bagi iradat ialah karahiyah. Lawan bagi iradat itu karahiyah. وَمَا عُطِفَ عَلَيْهَا, dan barang yang diatof atasnya, عَلَى مَا يَأْتِ, atas apa yang akan datang nanti. Jadi kalau ikutnya iradat, lawannya ialah karahiyah lah. Jadi patutnya wa ijadu syai'in minal alam ma'al karahiyah, makna wal wa kadza yastahilu alaihi ta'ala al-ajzu an mumkinin ma wal karahiyatu, gitulah. Itu lawan bagi iradah. La ijadul madhkur, bukan ijad yang tersebut, bukan ijadu syai'in minal alam ma'al karahiyah. Lawan bagi iradah karahiyah, bukan mengadakan. Di sini dia buat lawan mengadakan sesuatu daripada alam dari dalam keadaan karahah, terpaksa, ataupun dalam keadaan
tanpa iradah, tanpa kehendak dia. Okey, begitu bila begitu wattaqabulu bainahuma taqabul antara ijab dengan antara iradah dengan karahiyah itu min taqabulil adami wal malakah, daripada taqabul lawan dari aspek adam malakah. Taqabulil adami wal malakah, iradat amrun wujudi. Karahiyah tu apa? Karahiyah tu lal iradah, tak ada iradah. Jadi ma min sya'nihi an yurid, daripada tiada iradah adamul iradati ma min sya'nihi an yurid, tiada kehendak daripada zat yang dia itu bersifat dengan iradah. Jadi taqabul antara iradah dan karahiyah dari aspek taqabul adam malakah. Lianna al-karahata, kerana karahah itu adamul iradah, tidak berkehendak, itu karahah. Jadi karahah itu bukan amrun wujudi, dia amrun adami. Kama qala al-musannifu, sebagaimana berkata oleh musannif. Wa fil kalami hazfu awalan wa akhiran, dan pada kalam musannif itu hazaf pada jumlah yang pertama, pada yang pertama dan yang kedua. Pada kalam musannif itu berlaku hazaf pada yang pertama dan yang akhir. Mana dia? Kalam mana ni? Kalam ijadu syai'in minal alami, itu hak pertama. Ma'a karahati liwujudihi, itu hak kedua, itu akhirat. Tanda dulu. Jadi hak pertama ada di hazaf. Yang pertama mana? Ijadu syai'in minal alami, satu. Yang kedua wa akhiran tu ma'a karahatihi liwujudihi. Tanda tak tu? Lagi tak jumpa. Kecil dengan tulis. Kecil dengan tulis. Besar atau kecil dengan tulis lah. Okay. Nah, jadi kat mana hazah tu? Wa at-taqdiru, takdirnya. Wa ijadu syai'in minal alami au i'damuhu ma'a, itu pertama. Jadi dihazahkan i'damuhu, daripada jumlah pertama dihazah i'damuhu. Ma'a karahatihi liwujudihi au adamihi, beserta tidak inginnya Tuhan bagi adanya atau bagi tiadanya. Nampak dihazah tu. Kat jumlah pertama dihazah i'damihi, jumlah kedua dihazah adamihi. Disebut mana? Ijadu syai'in minal alam, sebut tu je. I'damihi tak sebut. Ma'a karahatihi liwujudihi, wujudihi saja. Adamihi tak sebut. Jadi wa fil kalami hazfun awalan wa akhiran, hazah pada yang pertama dan yang akhir. Okay. Wa innama kana dhalika munafiyan lil iradati, hanya sahaja yang demikian itu menafikan bagi iradah. Mana? Bahawa mengadakan Tuhan sesuatu daripada alam tanpa kehendak itu menafikan iradat. Lianna khuruja syai'in minal alami anha yanfi umuma ta'alluqiha, kerana keluar sesuatu daripada alam itu menafikan umum ta'alluq iradat. Bila kita kata ada sesuatu daripada alam yang keluar daripada iradat Tuhan, maknanya kita nafi umum iradat Tuhan. Akidahnya, di sisi akidah kitanya, iradat Tuhan tu umum meliputi segala sesuatu yang mungkin. Tetapi ada sesuatu yang keluar daripada iradat, mana kita menafikan umum iradat Tuhan. Bila begitu wa ahra khuruju jami'il alami anha, maka lebih-lebih lagilah keluar segala seluruh alam daripada iradat Tuhan.
Hak tu lagilah ternafi. Kalau satu daripada alam ni mustahil keluar daripada iradat Tuhan, apatah lagi jami'ul alam, seluruh alam, lagilah mustahil keluar daripada iradat Tuhan. Ni dah berhenti dah ni, tak tahu, tak ada memori kot. Nak yang memori, tanda situ je, tanda di kita, tanda bagi. Jadi bila satu pun mustahil terkeluar daripada iradat Tuhan, apatah lagi jami'il alam. Famunafatu hadha lil iradati min haythu min haythu umumi ta'allukihima min haythu umumi ta'allukiha. Dan penafian ini bagi iradat, pemunafah tu mubtada, min haythu tu khabar dia. Ahra tadi tengok tu dah ta'liq Syekh Al-Babi, ditulis dah ahra itu khabar mukaddam. Khuruju jami' mubtada muakhar, takdir kalam khuruju jami'il alami anil iradati awla. Awla ay fin nafi, bila satu pun mustahil keluar pada iradat Tuhan, maka seluruh tu lagi awla ternafi daripada keluar iradat, daripada iradat Tuhan. Fa munafatu hadza lil iradati, dan yang dinafikan ini bagi iradat ni, penafian umum ta'alluq ini, penafian ini min haitsu umumi ta'alluqiha, dari segi umum ta'alluq iradat itu, la min haitsu dzatiha, bukan dari min haitsu dzatiha, bukan dari segi zat itu sendiri. Jadi zatil iradah, penafian hak syekh ni kata ijadu syai'in minal alam ma'a karahatihi liwujudihi tu, ni afi nak nafi umum, nak menafi umum bagi alat umum ta'alluq iradah, nak menafi umum ta'alluq iradah, bukan nak menafi diri iradah tu sendiri. Kalam tu lah, kalam musannih itu, dia kata ijadu syai'in minal alam ma'a karahatihi tu, kalam musannih. Sekarang maksud kalam musannih, mafhum kalamnya nak nafi umum ta'alluq iradah, penafian umum ta'alluq iradah waktu mustahil. Mustahil. Jadi umum ta'alluq iradah itu hak tu yang dimaksudkan, bukan diri iradah, bukan maknanya tidak ada iradah, bukan nak menafi diri iradah tu sendiri. Hak tu di mana bahan tu? Bi khilafil ijadi bi ta'lil au bi tab'i. Lain dengan mengadakan dengan ijad au bi dengan ta'lil ataupun bi tab'i. Mengadakan dengan ta'lil ataupun dengan tabiat. Hak ni lepas ni ada kan? Kalau dalam matang kan? Au ma'adhuhu li awil ghaflati au bita'alili au bitab'i. Hak tu baru nafi diri iradat, diri iradat. Ada pun hak sebelum ni nak menafi bagi Tuhan mustahil, nak menafi keadaan tidak umum iradat itu. Itu tak nafi, nak isbat lah umur iradat. Jadi mustahil, tidak iradat itu umum ta'alluq, hak tu nak nafi. Faham kan? Tidak iradat itu umum ta'alluq. Jadi penafian itu ataupun maksud itu kena kepada umum ta'alluq iradat. Pada kalam musannih itu ijad ijadu syai'in minal alam ma'a karaha. Bi khilafil ijad bi ta'lil au bi tabi'i, lain dengan mengadakan dengan ta'lil illah ma'lul ataupun dengan tabiat. Fa innahu munafin laha ay lil iradah min haythu zatiha. Kerana sesungguhnya ijad bi ta'lil atau tabi'i ini menafikan bagi iradah dari segi zat iradah itu sendiri, diri iradah. Bila kita kata ada alam ini dengan tabiat, maknanya dengan jadi sendiri, hak tu menafi iradat Tuhan.
ada alam ni dengan ilah maklul, bukan Tuhan buat, itu menapi bagi iradat Tuhan. Kalam perkataan ijad bita'lil au bita'bi'il. Hak tadi ijadu syai'in minal alam ma'a karahatihi, hak tu nafi umum. Penafian bagi umum ta'aluk. Fokus itu nak kata umum berta'aluk segala yang ada di alam dengan iradat Tuhan. Okey. Contoh kan ya dia. Contoh. Contoh ni nak ane khusus sikit di khilaf ke ijad tak dia ni macam nafi nafi diri iradat. Ini sekarang ni dia nak diri. Ha? Sekarang ni macam dak masuk ke perbincangan ta'lil dengan tabi'i dak masuk lagi. Sekarang ni dia nak syarahkan ibarat musanah je. Nak syarah wa kadza yastahilu alaihi ta'ala ijadu syai'in minal alam ma'a karahah. Kalam itu sekarang ni mustahil ada sesuatu daripada alam dalam keadaan tak ada Tuhan tak berkehendak. Maksudnya apa? Mustahil ada sesuatu daripada alam, ada se daripada alam, tak ada pun ada satu daripada alam yang berlaku tanpa kehendak Tuhan. Maknanya kehendak Tuhan syumul. Kehendak Tuhan umum. Umum ta'aluk kehendak Tuhan. Jadi sebab tu dia kata penafian ini dan bagi iradat ini dari segi umum ta'aluk, bukan dari segi nafi diri iradat itu. Bila kata mustahil ada sesuatu daripada alam yang tak bertakluk dengan iradat Tuhan, makanya nak menafi semua tu bertakluk dengan Tuhan, nak isbat tu. Jadi penafian tu nak isbat tu lah. Adapun diri iradat Tuhan, alam ni berlaku dengan iradat Tuhan, tak iradat Tuhan. Waktu dipaham pada kata musonnah au ijadu syai'in minal alam bita'lil au bitabi'. Jadi ini apa nama ni, pada disyarah pada tak ibarat musonnah je. Isyarah pada ibarat musonnah. Semua sekali mustahil berlaku bitabi'i ke ataupun tidak umum ta'alluq iradat berlaku dengan ta'lil atau berlaku dengan tabiat, semua mustahil berlaku tu. Cuma dekat mana fokus kalam musonnah itu, dia tuju ke mana? Faham tak? Taki, faham tak? Ha? Dok fokus. Ha? Dok gimana? Rasa ada depan ni dok fokus. Ha? Dok kat mana dok faham? Ha, lepas tu kata benda. Cuba baca wala. Jumpa dak wala? Aku baina khairi syarri. Sama syamluhu kalamul musanna. Syamluhu. Syamluhu sifat. Syamluhu jamak syama'il. Baca syamluhu lain maksud ah. Syamilahu. Ha. Syururi. Salah ah. Dia jadi syururah. Apa bagi wala farqa, tiada beza. Wala farqa bainal khairi wasyarr, antara perkara baik dan perkara buruk. Kama syamilahu kalamul musannifi, sebagaimana merangkumi akannya oleh kalam musannif. Kalam jadi i'rab apa kalam? Kalam i'rab apa? Tak ada mu'akhir pula. Ha, tu boleh baca tu, kita boleh agak dah. Ha, kalam. Mengandungi kalam. Ha, jadi apa? Khobar. Khobar pula. Fa'in. Fa'in, dah tanda lah Fa'in. Kama syamilahu kalamul musannifi, bagaimana merangkumi oleh kalam musannif. Khilafan lil mu'tazilati,
khilafan lil mu'tazilati, ini menyalahi bagi pandangan mu'tazilah. Hala kaunihi mukhalifan lil mu'tazilah, jadi hal ada. Haythu, kenapa? Haythu zahabu, kerana sekira-kira ulama mu'tazilah berpandangan ila annahu ta'ala la yuridu syurura wal qaba'iha, Allah Ta'ala tidak hendakkan perbuatan buruk dan perkara-perkara huduh. Perkara buruk, perkara huduh itu bukan kehendak Tuhan. Tuhan nak comel-comel je, Tuhan nak molek-molek je. Ada artikel gitu. Kau baik-baik je Tuhan. Buruk-buruk tu kita. Wahtajju, dan mereka berhujah. Bianna al-iradata syarri syarrun wa iradata al-qabihi qabihatun. Hujah mereka, hendak perkara buruk itu buruk. Syarrun irad apa? Syarrun irad apa? Fa'il ke maf'ul? Datuk 200 detik. Seri dah. Takut Israel. Syarul yang nak apa? Sifat pada? Syarul. Sifat pada Syarul pula? Sifat pada diri isteri? Ada ke mana? Sifat Allah tak ada. Sifat Allah Ta'ala buruk? Boleh. Dah hari tu mesej kan nak tanya, nak belajar kau ni. Ni orang ajar cara belajar ni. Ambil yang berhati lah. Ni ajar cara ajar ni. Orang lain tanda lah tu. Jadi benda dia. Jadi khabar anna. Bi anna al-iradata syarri syarrun. Khabar anna. Berkehendakkan iradat, berkehendakkan buruk itu buruk. Kalau nak benda buruk, buruk lah. Orang tu nak benda buruk, buruk benda tu. Wa iradatal qabihi qabihatun, berkehendakkan benda huduh tu huduh. Jadi Mu'tazilah kata, kalau Tuhan nak benda buruk, Tuhan buat benda buruk lah. Kalau Tuhan nak benda huduh, Tuhan benda huduh lah Tuhan. Jadi atas dasar itu mereka kata mustahil Allah berkehendakkan yang buruk-buruk dan yang huduh-huduh. Wa bi anna an-nahya amma yuradu wal amra bima la yuradu safahun. Khabar anna juga tu, dengan bahawa larang dari perkara yang dihendak dan suruh dari perkara yang tidak dikehendaki itu safahun, kerja bodoh. Sampah sia-sia bodoh. Wa bi anna al-iqaba ala ma urida zulmun, membalas atas apa yang Tuhan nak itu zalim. Jadi natijahnya wallahu munazzahun an dhalika kullihi, maka Allah maha suci ia daripada demikian seluruhnya. Kalau tengok hujah macam logik juga. Nak benda buruk-buruklah. Nak benda huduh-huduh. Larang daripada benda yang Tuhan nak. Tuhan nak tapi Tuhan larang. Nampak? Larang daripada apa yang Tuhan nak. Larang daripada apa yang Tuhan nak. Mana? Tuhan larang Abu Talib kafir. Tuhan larang Abu Talib kafir. Tapi Tuhan nak ia kafir. Kan Ahli Sunnah kata gitu kan? Tuhan larang Abu Talib kafir, tapi Tuhan nak ia kafir. Lepas tu pula suruh dengan apa yang tidak nak. Suruh dengan apa yang tidak nak. Tuhan suruh Abu Talib beriman, tapi Tuhan tak nak dia beriman.
Suruh benda hak Tuhan tidak nak, itu kerja sia-sia. Kerja sia-sia lah. Iqab ala ma'urida zulmun, membalah seksa, menyeksa atas benda hak Tuhan nak. Tuhan nak, katakanlah di sisi kata, kalau Tuhan nak orang itu jadi kafir, wala iyaz billah, Tuhan nak, tiba-tiba Tuhan balas. Zoling lah. Dia nak, patut dia buat balasan pula. Nampak tak? Dia nak orang itu jadi kafir, patut dia ni balas pula. Eh, tak zoling gitu. Nampak logik kau tak? Sebab tu, Mu'tazilah kata, Allah Maha Suci daripada demikian itu seluruhnya. Jadi apa jawapan ahli sunnahnya? Warudda, dan ditolak. Bi anna dhalika innama yu'addu syarran au qabihan au safahan au zulman bin nisbati ilal hadithi la ilaihi ta'ala. Ditolak bahawa demikian itu hanya senya dibilang keji, dibilang buruk, dan dibilang sia-sia ataupun zalim nisbah bagi hamba, bagi makhluk, la ilaihi ta'ala, bukan nisbah bagi Tuhan. Dia kata hak baik buruk, zalim tak zalim, itu nisbah hamba, bukan nisbah Tuhan. Jadi tak ada lah pada perbuatan Tuhan baik buruk, tak ada lah pada perbuatan Tuhan zalim ataupun perbuatan sia-sia, tak ada. Hak tu nisbah makhluk. Boleh boleh tu hati tu rasa rasa puas hati tak? Tak puas hati tak? Tak. Sementara li'annahu la yus'alu amma yaf'alu, kerana Allah tidak ditanya tentang apa yang dibuat. Orang tak ada orang boleh tanya Tuhan apa dibuat gini. Tak boleh. La yus'alu amma yaf'al, tidak ditanya tentang apa yang dibuatnya. Jadi itu satu. Itu istidlal dengan nas. Ayat Quran, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Bahkan mereka sendiri, hamba itu akan ditanya. Wa hikmatu amrihi au nahyihi, dah patu apa suruh dan larang itu? Hikmat menyuruh Allah dan melarang itu zuhuru limtihani, menzahirkan ujian, nak zahir ujian, nak uji. Hal yuti'ul abdu awla, adakah taat seorang hamba tu atau tidak? Adakah taat hamba itu atau tidak? Jadi Tuhan nak uji je. Lepas tu Tuhan suruh, Tuhan larang. Nampak? Jadi daripada dalil ulama' jawab kepada i'tiraf ataupun hujah Mu'tazilah tadi. Mu'tazilah kata apa? Dia kata kalau hendak keburukan itu buruk, dan hendak perkara bodoh itu, keji itu, keji. Jadi jawapannya, keji dan bodoh itu nisbah bagi perbuatan hamba. Pada Tuhan benda itu sama. Contoh, pada kita seorang itu berjalan, harakah, bergerak seseorang itu, bergerak seorang itu boleh pahala atau boleh dosa, tengok kepada arahan dan suruhan atau larangan. Dia gerak, dia jalan kaki pergi ke masjid, boleh pahala. Dia jalan kaki pergi ke tempat minum arak, boleh dosa. Jalan tu jalan belaka. Jadi diri jalan tu Tuhan buat. Diri berjalan tu buat Tuhan buat. Jadi nisbah jalan baik buruk. Tak ada kata baik buruk. Nampak tak? Sebab dia pergi ke masjid pun dia jalan, dia pergi ke kedai arak pun jalan. Nisbah sama je, bagi Tuhan sama, berjalan mereka. Cuma bila dia orang itu diarahkan kepada benda baik, boleh pahala. Diarahkan benda jahat, boleh. Jadi nisbah apa? Nisbah apa baik buruk tu? Nampak tak? Okey. Ya,
Kiyah Abu Talib dia. Kiyah? Dia tak tahu beriman. Jadi kiyah jalan. Tak tunggu dulu. Okey, jadi baik buruk itu nisbah bagi perbuatan hamba. Pada Tuhan sama, perbuatan Tuhan itu. Kasbu itu masalah kasbi pula. Okey. Larang daripada apa Tuhan nak dan suruh itu safar. Adakah larang daripada apa yang dihendak itu dan suruh apa tidak nak tu sia-sia? Jawapannya tak. Kerana larang dan suruh itu imtihan. Cubaan. Sekadar cubaan. Tuhan suruh dan Tuhan larang. Benda itu cubaan bagi hamba nak tengok. Sebagaimana tidak sebagaimana kadang-kadang seorang bapa hendak dia nak suruh anak dia pergi katakanlah ambil duit ni pergi beli buku sekolah. Tapi dia tahu dah anak dia tak beli buku sekolah ni. Anak dia akan beli coklat. Tapi dia beri itu kehendak dia memang nak suruh. Nak suruh anak dia beli coklat dalam hati tahu dah. Tapi dia beri itu untuk cuba. Cubaan. Ataupun guru, seorang guru. Nah, dia dia bagi tugasan lah ramai-ramai ni. Ada seorang tu. Orang ni dia bagi tugasan. Memang guru tu tahu dah. Ni memang nak buat. Tapi we juga apa? Nak jadi bukti kepada orang lain. Memang dia ni malas. Dia takkan buat kerja. Dia dalam hati dia diberi tu tujuan memang tak buat apa. Tapi nak tunjuk orang lain bukti memang dia malas. Contoh. Jadi ada benda yang dia hendak tapi tak suruh. Suruh tapi tak nak. Jadi daripada itulah keluar pembahagian yang empat. Ada benda yang Tuhan suruh dan Tuhan nak. Ada benda yang Tuhan tak suruh, Tuhan tak nak. Ada benda Tuhan suruh tapi Tuhan tak nak. Ada benda Tuhan tak suruh tapi Tuhan nak. Ada tu tak? Tuhan tak suruh dan Tuhan tak nak. Apa dia?
tadi kan. Tuhan tak suruh. Kita ingat lah. Kufu abu aku. Kufu tadi takri. Tuhan tak suruh abu aku kufu. Dan Tuhan tak nak kufu. Bila kufu. Ada fil yang Tuhan suruh tapi Tuhan tak nak. Tuhan suruh tapi Tuhan tak nak. Itu iman hanya harap. Lihatlah kiri berapa buku. Iman tapi jahat. Apalah kau berlantar. Iman tapi jahat. Tuhan suruh aku yang iman tapi Tuhan tak nak. Tapi tak iman. Ada itu yang Tuhan tak nak tapi Tuhan itu asal semua tapi Tuhan nak. Apa dia? Kufu tapi jahat. Tuhan tak nak. Tuhan tidak suka aku dengan kufu. Tapi Tuhan tak nak dengan kufu. Maka tak kufu. Retor lah. Retor dia tengok kepada tengok kepada di patung larang. Tuhan itu tak cuma aku yang Tuhan kufu aku punya hari itu. Lagi iman api jahat. Reto tengok pada lagi. Kalau dia beriman Tuhan reto lah. Kalau tidak tak reto ni. Tak reto. Dia tak jadi reto. Maksudnya kalau iman jahat hari itu kalau diterima kufur jahat. Wala yang Allah yang ibadah ini kufur. Tuhan tidak reto dengan hampurnya itu kufuran. Rasa ada empat kuala buat reda dengan ilmu. Ilmu kena dengan hakikat yang berlaku. Makna berlaku kufur. Reda sesuai dengan suruh. Ilmu sesuai dengan kehendak dia. Ha, gitu. Ilmu sesuai dengan kehendak Tuhan. Reda sesuai dengan suruh Tuhan. Okey. Jadi berlaku itu suruh dan larang itu imtihan, cubaan. Hal yuti'ul abdu awla, adakah hamba itu taat ataupun tidak. Itu jawapan dia. Lepas itu zalim ke tak? Tak zalim. Sebab apa? Sebab pertamanya, kenapa tak zalim? Tuhan nak tiba-tiba Tuhan azab. Tuhan nak tiba-tiba Tuhan azab. Ini sebab semua itu makhluk Tuhan Melaka. Nisbah zalim itu kalau berlaku pada bukan tak, bukan milik seseorang, tapi seluruh makhluk ini milik Tuhan, maka tidak dinisbah bagi Tuhan itu zalim. Nampak? Tidak dinisbah bagi Tuhan itu zalim. Kerana makna zalim tasarrufu fi haqqil ghaib. Antara makna zalim ialah tasarrufu fi haqqil ghaib. Orang itu menggunakan hak orang lain. Sekarang ni Tuhan yang memasukkan syurga neraka. Syurga neraka itu makhluk dia, hamba pun makhluk dia. Dia tasarruf dalam milik dia, maka tidak zalim. Nampak? Itu taujih bagi jawapan kepada hujah Mu'tazilah. Wala yaridu ala madhhabi ahli sunnah, dan tiada didatangkan irad i'tirad atas mazhab ahli sunnah qawluhu oleh firman Allah Ta'ala wala yaridha li ibadihi al-kufr, dan tidak redha Allah bagi hambanya akan kekufuran. Tuhan tidak redha hamba dia itu kufur. Dah tu guna tu Tuhan tak redha kufur tu. Maknanya Tuhan tak nak kufur ke? Mu'tazilah dia terjemah redha dengan hendak. Maknanya Tuhan tak ambuh kufur. Jadi tidak, kata ulama kita, tak boleh iktirad. Kenapa? Li'annal iradata ghairur ridha.
Kerana iradah itu bukan redha. Iradah lain, redha lain. وَالتَّمَسُّكُ بِالْآيَةِ مَبْنِيٌ عَلَى تَرَادُفِهِمَا وَهُوَ بَاطِلٌ. Dan berpegang, yakni berpegang dengan hujah ayat tu, itu dibina di atas taraduf. Sama kedua-duanya, iradat redha tu sama makna. Itu tu batil, tak betul. Jadi Mu'tazilah dia guna hujah, dia kata tu, takkan Tuhan nak keburukan. Sebabnya Tuhan sendiri sebut wala yarda li ibadihi al-kufr, Tuhan tidak redha hamba-Nya kufur. Oh tu kufur, Tuhan tak ambuh lah. Sebab Tuhan kata tak redha. Dia faham redha dengan iradat itu sama maksud. Itu batil, tak betul. Wabil jumlati, kerana tak ni lah. Kenapa redha itu ialah menurut kehendak Tuhan. Maknanya kalau Tuhan, orang tu buat ikut kehendak Tuhan, benda tu redha. Ada pun hendak tak hendak tu tak ada kait. Wabil jumlati, dan secara khulasahnya, fayalzamu ala madhabil mu'tazilati, lazim atas mazhab mu'tazilah, anna akthara ma yaqa'u fil wujudi, apa yang banyak berlaku pada wujud ini, pada alam ini, ala ghairi muradihi ta'ala, tidak mengikut kehendak Tuhan. Itulah. Itu lagi juga tu. Jadi kalau adalah keburukan, keburukan tu bukan Tuhan nak, natijahnya banyak yang ada ke alam ni bukan kehendak Tuhan. Duh, orang kafir dengan orang Islam, banyak-banyak orang kafir. Maksiat dengan buat taat, mana banyak. Dah kebanyakan yang ada berlaku ke alam ni bukan Tuhan buat lah. Manusia sendiri ada kuasa pula. Ada syarik fi fi'li pula, sekutu pada perbuatan pula. Gitu. Jadi lemah lah Tuhan. Lemahlah Tuhan. Kalau ada benda yang bukan dalam takluknya, batallah ayat alhamdulillah rabbil alamin. Bukan rabbil alamin. Wa qad hukiya wallahu alam. Jazira sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi. Jazallahu ala sayyidina. Jazallahu ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Bak setak ada mari juga. Alhamdulillah rabbil alamin. Bak setak amal tak mari. Bak yang penting. Oh tu lah. Tu. Nah.